Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Engkau terima. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-16 dalam ayat dan hikmah dari surah Al-Furqan. Dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insyaAllah, kita akan mengupas ayat yang ke-61 dan ayat yang ke-62. Sila tuan-tuan dan puan-puan, sediakan nota tafsir Ibnu Katsir atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kerana tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu kita ini. Dan seperti biasa, jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, apa-apa kemusykilan berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau bila-bila masa tuan-tuan dan puan-puan boleh buka mikrofon dan terus tanyakan soalan yang berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Jika apa yang saya sampaikan mungkin tersilap ataupun ada perincian yang perlu tuan-tuan dan puan-puan dapatkan. Surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah kerana ia diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah. Di dalam Al-Quran boleh kita jumpai surah Al-Furqan ini pada susunan yang ke-25. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah mengambil peringatan, mengambil pengajaran dari Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan sebagai Al-Furqan, sebagai pembeza antara keimanan dengan kekufuran, antara kebenaran dengan kebatilan, antara ketaatan kepada Allah dengan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang kita akan kupas adalah ayat yang ke-61 dan ayat yang ke-62, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladzi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada syukura. Wa huwa alladzi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada syukura. Ayat yang pertama iaitu ayat yang ke-61, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Tabaraka, Maha berkat, allazi, dia yang, atau Tuhan yang, atau Allah yang, ja'ala, dia telah menjadikan, fis sama, di langit, burujan, yang di sini diterjemahkan dengan maksud tempat-tempat peredaran bintang. Perkataan buruj
diterjemahkan oleh penterjemah di sini Abdullah Basamih dengan maksud tempat-tempat peredaran bintang. Kemudian waja'ala fiha, dan dia menjadikan padanya sirajan yang diterjemahkan dengan maksud matahari, wa qamaran munira, wa yang diterjemahkan dengan maksud serta, qamar yang diterjemahkan dengan maksud bulan, munir yang diterjemahkan dengan maksud yang menerangi. Kita kupas perkataan-perkataan yang terkandung di dalam ayat yang ke-61 ini. Dimulakan dengan firman Allah Subhanahu wa taala, tabarak. Kita jumpai perkataan ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan pada ayat yang pertama surah Al-Furqan, dan kita telah kupas apa maksud tabarak. Allah Subhanahu wa taala juga sebutkan perkataan ini pada permulaan ayat surah Tabarak, surah Al-Mulk. Dan kita alhamdulillah telah bersama-sama mengupas kandungan makna yang terkandung di dalam surah Al-Mulk atau surah Tabarakalladzi biyadihil mulk. Kita dah mempelajari bahawa perkataan tabarak yang diterjemahkan dengan maksud maha berkat berasal dari perkataan barakah yang bermaksud bertambah kebaikan. Allah Subhanahu wa taala sentiasa bertambah kebaikan. Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kebaikan. Itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah sentiasa bertambah kebaikan, Allah Subhanahu wa taala sentiasa melimpahkan dan memberikan kepada hamba-hambanya kebaikan. Meminta kepada Allah Subhanahu wa taala bertambah kebaikan bermaksud kita meminta keberkatan, kita meminta barakah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita mendoakan seseorang dengan mengatakan barakallahu alaika atau barakallahu laka atau barakallahu fika, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan keberkatan, agar Allah limpahkan barakah kepada saudara kita. Dalam ucapan salam pun kita sentiasa mendoakan keberkatan bagi sesama saudara kita. Kita ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Di dalam ungkapan tersebut, kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah berikan kepada saudara kita keberkatan. Kita dah faham maksud keberkatan ataupun barakah adalah bertambah kebaikan. Pada umur kita, jika Allah Subhanahu wa taala berikan keberkatan, maknanya meskipun umur kita tidak berapa panjang, tapi banyak kebaikan yang boleh kita lakukan, banyak kebaikan yang boleh kita buat dalam umur yang tak berapa panjang itu. Jika Allah berikan keberkahan, keberkatan pada harta benda kita, maksudnya Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita banyak kebaikan melalui harta benda yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, yang mungkin dalam pandangan sebahagian orang harta tersebut hanya sedikit, tapi jika ia berkat, maka banyak kebaikan yang boleh kita dapatkan. Harta yang sedikit tersebut kita dapatkan dengan jalan yang halal. Ia satu jalan keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala. Harta yang tidak berapa banyak itu boleh kita gunakan untuk melakukan perkara-perkara yang baik, untuk memberikan nafkah kepada ahli keluarga kita, untuk memberikan kemudahan kepada diri kita dan ahli keluarga kita, untuk banyak melakukan ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu contoh keberkatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada harta benda kita. Tapi bayangkan kita jumpai orang Allah Subhanahu wa taala limpahkan kepadanya harta yang banyak, tapi hanya sedikit kebaikan yang dia boleh lakukan. Hanya sedikit manfaat kebaikan akhirat yang boleh dia lakukan, yang boleh dia dapatkan untuk dirinya, untuk ahli keluarganya. Keberkatan adalah perkara mulia yang kita sentiasa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hanya Allah yang boleh memberikan keberkatan, dan hanya Allah yang memiliki keberkatan, dan hanya Allah Subhanahu wa taala yang maha berkat. Tabaraka bermaksud maha berkat. Alladzi bermaksud yang. Sudah tentu perkataan alladzi di dalam ayat ini
digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Dan jika kita membuat kajian, kita akan jumpai bahawa kebanyakan perkataan allazi yang ada di dalam Al-Quran digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Meskipun ada juga perkataan allazi yang digunakan, allazi bermaksud yang. Terkadang digunakan juga untuk selain Allah, tapi kebanyakan perkataan allazi di dalam Al-Quran digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Tabarak, Tabarakalladzi biyadihil mulk. Dalam ayat ini, Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja. Allazi bermaksud yang, kerana perkataan allazi pada ayat ini digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala, maka boleh jadi di dalam sebahagian terjemahan seperti terjemahan Abdullah Basamih pada ayat ini, beliau tambahkan perkataan Tuhan yang. Atau mungkin jika tuan-tuan dan puan-puan boleh jadi membaca terjemahan yang lain, perkataan allazi diterjemahkan dengan maksud Allah yang. Maha berkat, Allah yang. Ja'ala bermaksud telah menjadikan. Allah yang telah menjadikan. Fis sama, di langit. Burujan. Perkataan buruj oleh penterjemah Al-Quran, iaitu Abdullah Basami, di sini diterjemahkan dengan maksud tempat-tempat peredaran bintang. Nanti kita akan tengok apa makna yang disebutkan oleh Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala berkaitan dengan maksud dari perkataan buruj. Maha berkat Tuhan yang telah menjadikan di langit burujan, tempat-tempat peredaran bintang, atau nanti kita akan kupas bagaimana Al-Imam Ibn Kathir kongsikan kepada kita riwayat dari sahabat dan tabi'in berkaitan dengan maksud dari perkataan buruj. Waja'ala, dan dia jadikan fiha, padanya, iaitu pada langit, sirajan. Asal dari perkataan siraj adalah lampu. Siraj, lampu. Di sini diterjemahkan dengan maksud matahari kerana memang dalam ayat ini dan dalam beberapa ayat Al-Quran lain Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkataan siraj untuk maksud matahari. Maka meskipun makna asal dari perkataan siraj adalah lampu, terus diterjemahkan dengan maksud matahari agar memudahkan orang yang membaca terjemahan untuk terus fokus kepada makna yang dikehendaki di dalam ayat itu. Wa qamaran munira, dan bulan yang menerangi. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Ibn Kathir berkata, Allah Azza wa Jalla berfirman, memuliakan dan mengagungkan dirinya atas keindahan yang telah dia cipta berupa al-buruj. Allah berfirman, memuliakan dirinya, mengagungkan dirinya atas keindahan apa yang telah Allah cipta di langit, yaitu al-buruj. Allah Subhanahu wa taala banyak memuliakan dirinya. Allah banyak mengagungkan dirinya. Allah banyak memuji dirinya. Di dalam Al-Quran, pada surah yang pertama, Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam susunan mushaf Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala sebutkan alhamdulillah. Segala puji milik Allah. Segala puji bagi Allah. Allah muliakan. Allah puji dirinya sendiri. Memuji Allah Subhanahu wa taala adalah satu amalan mulia. Mengagungkan Allah Subhanahu wa taala adalah ibadah yang mulia. Berzikir, menyebut nama Allah, mengagungkan Allah adalah ibadah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita. Memuji, mengagung, membesarkan Allah Subhanahu wa taala, tak kira kita tengah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kurnia yang melimpah atau kita tengah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kesusahan, tetap kemuliaan, keagungan dan pujian adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman memuliakan dirinya, mengagungkan dirinya atas keindahan apa yang telah dia cipta, iaitu
al-buruj. Dan Al-Imam Ibnu Katsir sebutkan kepada kita 3 makna al-buruj yang diriwayatkan dari generasi para sahabat Nabi SAW dan generasi tabi'in. Beliau mengatakan maksud al-buruj ialah bintang-bintang yang besar. Ini menurut pandangan yang diriwayatkan daripada Mujahid, Sa'id bin Jubair, Abu Saleh, Al-Hasan dan Qatadah, para tokoh ulama tabi'in ini, murid-murid kepada para sahabat Nabi SAW. Mereka berpandangan bahwa maksud dari al-buruj adalah al-kawakib al-'idham, bintang-bintang yang besar. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala sebutkan kepada kita pandangan yang kedua, maksud dari perkataan buruj, yaitu ada yang mengatakan bahwa yang dimaksud dengan buruj adalah istana di langit untuk para malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga langit. Dan pandangan ini diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Ali bin Abi Thalib, ianya juga diriwayatkan dari sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas dan beberapa tokoh ulama tabi'in, Muhammad bin Ka'ab, Ibrahim An-Nakha'i, Sulaiman bin Mihran, Al-A'mash, dan ada pada salah satu riwayat juga dari Abu Saleh. Ini makna yang kedua yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Maksud dari buruj adalah istana di langit yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai tempat untuk para malaikat penjaga. Apa yang dimaksud dengan para malaikat penjaga? Kita semua sudah pun mengetahui bahwa di antara kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada golongan jin adalah mereka mudah untuk berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Mereka mudah untuk berpergian dari satu tempat ke tempat yang lain. Maka mudah bagi golongan jin untuk pergi ke langit. Allah Subhanahu wa taala mahu menjaga wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala tidak mahu berita tentang wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didengar oleh golongan jin sebelum sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kerana sebelum Al-Qur'an diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Qur'an Allah telah turunkan ke langit dunia. Langit yang paling hampir dengan tempat di mana kita duduk. Langit yang paling hampir dengan bumi. Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Qur'an sebelum diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke langit dunia. Dan seperti yang tadi kita dah sebutkan, golongan jin mudah untuk berpergian, mudah untuk berterbangan ke tempat-tempat yang mereka mahu. Allah mahu memelihara kesucian Al-Quran agar manusia di bumi pertama yang mendengar Al-Quran adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan dari golongan jin. Sehingga Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para malaikat untuk menjaga. Allah Subhanahu wa taala perintahkan para malaikat untuk menjaga di dekat langit agar golongan jin tidak mencuri berita pada apa yang terjadi di sana. Ini terjadi pada ketika itu Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu Al-Qur'an kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan perkara tersebut berkekalan. Apa yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan itu tempat di langit untuk para malaikat penjaga seperti yang diriwayatkan dari sebahagian sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beberapa tokoh ulama tabi'in ini. Kemudian pandangan yang ketiga adalah, sebelum menyebutkan pandangan yang ketiga, Imam Ibnu Katsir mengatakan pandangan yang pertama tadi lebih zahir. Apa maksud pandangan pertama lebih zahir? Pandangan pertama tersebut lebih zahir maknanya sebab Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan buruj
yang difahami oleh kebanyakan masyarakat Arab pada ketika itu dengan maksud bintang-bintang besar yang ada di langit. Dan itu pun pandangan yang diriwayatkan dari tokoh-tokoh ulama tabi'in seperti yang disebutkan tadi. Melainkan jika kita boleh himpunkan antara kedua pandangan tadi dengan mengatakan bahwa bintang-bintang yang besar yang kita nampak di langit, itulah di antara istana-istana ataupun tempat-tempat yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan untuk para malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga. Jika maksudnya demikian, maka kedua pandangan tadi, pandangan yang pertama dan pandangan yang kedua, boleh dihimpunkan dengan menyebutkan pandangan yang ketiga ini dengan disimpulkan menjadi pandangan yang ketiga ini. Inilah maksud dari perkataan al-buruj, dan makna tersebut juga boleh kita fahami ketika kita mempelajari surah al-buruj. Di dalam Al-Quran ada surah Al-Buruj dan alhamdulillah kita pun telah bersama mengupas surah tersebut. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Mulk, "Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin." Ayat yang ada di dalam surah Al-Mulk ini, Allah Subhanahu wa taala sebutkan bintang-bintang besar tersebut dengan perkataan masabih yang bermaksud lampu-lampu. Walaqad zayyana, dan sungguh kami telah menghiasi as-samaa'a dunya, langit dunia, bimasabiha, dengan lampu-lampu, yaitu bintang-bintang yang pada ayat yang tengah kita pelajari ini ia disebutkan dengan lafaz buruja. Pada ayat yang tengah kita baca ini Allah berfirman, Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja. Maha berkat Tuhan yang telah menjadikan di langit buruja, yang tadi jika ikut kepada makna yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, maksud dari buruj adalah bintang-bintang yang besar atau istana-istana di langit, tempat para malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga dan memelihara langit. Atau makna yang ketiga adalah himpunan dari kedua pandangan tadi, pandangan satu dan pandangan dua, dihimpunkan menjadi bintang-bintang yang ada di langit tersebut, bintang-bintang besar yang ada di langit tersebut adalah bahagian dari tempat yang Allah Subhanahu wa taala sediakan kepada para malaikat penjaga untuk mereka memelihara langit seperti yang Allah Subhanahu wa taala tugaskan kepada mereka. Kemudian dalam ayat ini Allah berfirman, wa ja'ala fiha, dan dia menjadikan padanya, pada langit itu, sirajan. Makna asal dari siraj juga lampu. Di sini diterjemahkan dengan maksud matahari. Al-Imam Ibnu Katsir pun bersetuju dengan tafsiran ini dengan mengatakan matahari yang bersinar terang adalah seperti pelita, seperti lampu yang menerangi alam semesta. Perkataan siraj yang difahami dengan maksud matahari juga boleh kita jumpai di dalam surah An-Naba ayat 13. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ja'alna sirajan wahhaja," dan kami telah jadikan siraja, pelita, lampu, yaitu matahari, wahhaja, yang menyala, yang bersinar dengan cahaya yang sangat kuat. Di akhir ayat 61 ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qamaran munira," dan Allah menjadikan bulan yang menerangi. Qamar bermaksud bulan, munir bermaksud menerangi. Bulan yang menerangi. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, dan bulan yang terang dengan cahaya terang yang berbeza dengan cahaya matahari. Tentu berbeza antara cahaya bulan dengan cahaya matahari. Cahaya matahari kuat, panas, sedangkan cahaya bulan memberikan keselesaan dan memberikan ketenangan di malam hari. Dua-duanya adalah
bahagian dari cahaya yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana cahaya matahari kuat dan cahaya yang ada pada bulan adalah bahagian dari sinar matahari yang terpantulkan. Kita berpindah kepada ayat yang ke-62, di mana pada ayat yang ke-62 ini kita akan mempelajari perkara yang berkaitan dengan ibadah, perkara yang berkaitan dengan keimanan, perkara yang berkaitan dengan kesyukuran. Ibadah, keimanan, dan kesyukuran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa huwal ladzi ja'ala al-laila wan-nahara khilfah." Dan dialah yang menjadikan malam dan siang silih berganti. Liman arada ayyadzakkar, untuk sesiapa yang mahu beringat, untuk sesiapa yang mahu mengambil ingatan, untuk sesiapa yang mahu mengambil peringatan, untuk sesiapa yang mahu mengambil pengajaran. Au arada syukura, atau mahu bersyukur. Bersyukur ke atas kurnia dan kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Kita tengok perkataan-perkataan yang ada di dalam ayat ini. Perkataan wa bermaksud dan, huwa bermaksud dia. Wa huwa dan dia. Allazi, dah tahu kita tadi, allazi bermaksud yang, dan kita dah sebutkan bahawa kebanyakan perkataan allazi di dalam Al-Quran digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Maka perkataan allazi di sini boleh kita terjemahkan dengan maksud dan dia adalah Allah yang. Dan dia adalah Allah yang. Atau dan dia adalah Tuhan yang. Ja'alal laila wan nahar. Telah menjadikan malam dan siang. Telah menjadikan malam dan siang. Dalam ungkapan bahasa Melayu, kita selalunya menyebutkan perkataan siang dan malam. Siang dan malam. Dalam ungkapan bahasa Arab, yang tepat adalah al-lail wan nahar, malam dan siang. Seperti yang kita jumpai di dalam ayat ini. Ja'alal laila wan nahar, yang telah menjadikan malam dan siang. Tentunya malam adalah kegelapan dan siang penuh dengan cahaya yang menerangi. Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam semesta ini dan semua gelap. Alam semesta Allah Subhanahu wa taala ciptakan dalam keadaan gelap. Kemudian Allah Subhanahu wa taala baru menciptakan cahaya. Sehingga susunan yang disebutkan di dalam Al-Quran boleh difahami dengan seperti itulah susunan kejadian alam semesta. Kegelapan diciptakan sebelum ada cahaya. Khilfatan, khilfah. Perkataan khilfah ditafsirkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir dengan dua makna. Makna yang pertama dari perkataan khilfah adalah seperti apa yang kita jumpai terjemahannya di sini. Perkataan khilfah bermaksud silih berganti. Yang satu menggantikan yang satu. Seperti perkataan khalifah yang datang menjadi pengganti dari sesuatu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Para sahabat melantik Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an sebagai khalifah, datang menggantikan tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tugas untuk mentadbir kaum muslimin, tugas untuk mengurus perkara-perkara dunia dan tugas untuk mengatur banyak perkara-perkara agama yang memerlukan seorang pemimpin untuk mengaturnya. Wa huwal ladzi ja'ala al-laila wan nahara khilfah. Ini makna yang pertama dari perkataan khilfah. Makna yang kedua dari perkataan khilfah adalah berbeza. Perkataan khilfah, makna yang kedua adalah berbeza. Artinya Allah jadikan malam dan siang berbeza. Malam dengan siang adalah dua masa dan dua keadaan yang berbeza. Ini dua makna yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Liman arada, bagi sesiapa yang mahu, ayyadzakkara, untuk mengambil ingatan, mengambil pengajaran, au arada syukura, atau mahu bersyukur. Kita tengok dari makna yang pertama yang tadi kita sebutkan bahwa perkataan khilfah maksudnya
menggantikan, saling menggantikan, di mana malam menggantikan siang, siang menggantikan malam. Imam Ibnu Katsir mengatakan itu malam dan siang saling menggantikan, saling bergiliran. Jika malam datang, siang pergi. Jika siang datang, malam pergi. Jika ini makna yang pertama, apa pengajaran dari makna yang pertama ini? Imam Ibnu Katsir sebutkan, dia menjadikan waktu malam dan siang silih berganti untuk waktu ibadah kepadanya. Ada ibadah-ibadah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk kita lakukan di siang hari, ada ibadah-ibadah dan ketaatan yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk kita tunaikan di malam hari. Dan ada juga ibadah-ibadah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk kita di siang hari. Jika terlepas, kita boleh pindahkan ke malam hari. Atau ibadah-ibadah yang mulia yang dilakukan di malam hari, jika kita terlepas, maka kita boleh lakukan di siang hari. Ada ibadah-ibadah yang khas, hanya boleh dilakukan di siang hari. Tak boleh malam hari. Contohnya puasa. Puasa, ibadah yang hanya boleh dilakukan di siang hari. Tapi berdoa kepada Allah, boleh siang hari, boleh malam hari. Membaca Al-Quran, boleh siang hari, boleh malam hari. Solat, boleh siang hari, boleh malam hari. Ibadah-ibadah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kelapangan masa untuk melakukannya. Maka sesiapa yang terlepas beramal di malam hari, kurang banyak kesempatan untuk beribadah di malam hari, maka dia dapat melakukan banyak kebaikan di siang hari. Jika susah untuk melakukan banyak ibadah di malam hari, Allah bukakan pintu yang lapang untuk kita melakukan ibadah-ibadah di siang hari. Jika susah untuk kita melakukan banyak kebaikan di siang hari, kita boleh melakukan banyak ketaatan di malam hari. Ini yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Bahkan jika kita melakukan dosa di malam hari, kita boleh bertaubat di siang hari. Jika kita melakukan dosa di siang hari, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala di malam hari. Dalam hadis yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul lail." Sesungguhnya Allah melapangkan tangannya di malam hari untuk menerima taubat orang-orang yang bersalah di siang hari, dan melapangkan, membentangkan tangannya di siang hari untuk menerima taubat orang yang melakukan kesalahan, orang yang melakukan dosa di malam hari. Malam dan siang silih berganti. Siapa yang kurang banyak masa untuk ibadah di siang hari, ada waktu malam. Siapa yang rasa kurang masa untuk beribadah di malam hari, ada waktu siang, sebab melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala bukan pada masa-masa tertentu sahaja. Siang dan malam adalah masa untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan jika ada di antara orang yang beriman melazimi satu amalan di malam hari kerana amalan tersebut memang lebih utama, lebih mulia untuk dilakukan di malam hari, lalu ada satu malam yang dia terlepas untuk melakukan ibadah tersebut, dia boleh mengqadha ibadah tersebut di siang hari. Orang yang sholat malam misalnya, orang yang lazim sholat malam, kemudian satu malam dia terlajak, tertidur, tak dapat melakukan amalan yang biasa dia lakukan di malam hari, maka amal tersebut boleh diqadha, boleh ditunaikan di siang hari, dan dia mendapatkan pahala yang sama seperti yang dia lakukan di malam hari. Berkaitan dengan perkara ini, ada banyak hadis, ada banyak riwayat berkaitan dengan perkara itu. Di antara yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir adalah satu riwayat daripada sahabat Nabi SAW, Umar bin Khattab radhiyallahu an. Abu Dawud meriwayatkan bahwa Abu Harra dan Al Hasan mengatakan bahwa Umar bin Khattab radhiyallahu an memperpanjang salat duha di satu hari. Satu hari Umar bin Khattab radhiyallahu an memanjangkan salat duha. Maksudnya
melakukan sholat duha dengan bacaan yang panjang atau menambah sholat duha dengan rokaat yang lebih banyak dibandingkan dengan apa yang biasa dia lakukan di hari-hari yang lain. Lalu dikatakan kepadanya, ada yang bertanya kepada Umar bin Khattab radhiyallahu an, hari ini engkau melakukan sesuatu yang tidak biasa engkau lakukan. Umar berkata, terdapat kekurangan dalam wiridku. Apa yang dimaksud dengan wirid? Wirid adalah amalan-amalan sunnah yang dilazimi. Wirid adalah amalan-amalan sunnah yang dilazimi. Puasa yang dilazimi dinamakan sebagai wirid. Solat yang dilazimi, solat-solat sunnah yang dilazimi dinamakan wirid. Zikir-zikir tertentu yang dilazimi dinamakan wirid. Bacaan-bacaan Al-Quran yang dilazimi dinamakan wirid. Jika tuan-tuan dan puan-puan melazimi surah Al-Mulk misalnya setiap malam, maka itu dinamakan sebagai wirid. Jika orang melazimi sholat malam 8 rakaat, maka ia dinamakan sebagai wirid. Umar berkata, terdapat kekurangan dalam wiridku. Maksudnya, malam tadi Umar bin Khattab radhiyallahu an tertidur sehingga tidak sempat untuk menyempurnakan sholat malam yang biasa dia lakukan. Maka aku mahu menyempurnakannya dengan menggantikan apa yang biasa dia lakukan di malam hari dengan menunaikan ibadah tersebut pada waktu duha. Lalu Umar bin Khattab radhiyallahu an membacakan ayat ini, wa huwallazi ja'ala al-laila wan-nahara khilfah. Dan dialah Allah yang telah menjadikan malam dan siang sebagai pengganti, silih berganti. Amalan yang terlepas kita buat di malam hari, boleh kita lakukan di siang hari. Ini kefahaman yang diajarkan oleh sahabat Nabi SAW, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dan yang terakhir, tadi kita sudah sebutkan, Imam Ibnu Katsir sebutkan dua makna dari perkataan khilfah, di mana makna yang kedua adalah diriwayatkan daripada Mujahid dan Qatadah. Mereka berkata bahwa perkataan khilfah bermaksud malam dan siang berbeza. Khilfah bermaksud berbeza, di mana malam dengan kegelapannya dan siang dengan cahayanya yang terang. Dan tentunya ini mengajarkan kita untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur dengan adanya siang dan malam. Bersyukur dengan perbezaan masa antara siang dengan malam. Bersyukur dengan kemudahan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan. Bersyukur dengan kelapangan untuk beribadah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini yang boleh saya kongsikan. Dan dari apa yang tadi kita bahas, ada beberapa pengajaran. Yang pertama, matahari yang terang seperti pelita dan bulan yang bersinar adalah tanda di antara tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah SAW pernah bersabda, "Inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah." Sesungguhnya bulan dan bintang adalah dua tanda di antara tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Allah menjadikan malam dan siang silih berganti supaya manusia dapat memanfaatkan kedua-duanya untuk melakukan ibadah kepada Allah. Siang untuk beribadah, malam untuk beribadah. Di mana bentuk-bentuk ibadah semua terpulang kepada kemampuan manusia. Ada ibadah yang wajib dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib untuk kita tunaikan, tiada pilihan bagi kita, tak boleh kita menolak dan meninggalkannya. Tapi ada ibadah-ibadah yang Allah berikan kepada kita kebebasan dan kelapangan untuk kita melakukannya. Jika kita dah memilih ibadah-ibadah tertentu, lalu kita melaziminya, maka ibadah-ibadah yang sunnah tersebut dinamakan sebagai wirid. Wirid adalah ibadah-ibadah sunnah yang kita istiqamah melakukannya. Ibadah-ibadah yang sunnah yang kita istiqamah melakukannya, salat-salat sunnah yang kita lazimi dinamakan wirid. Ayat-ayat Al-Quran, surah-surah Al-Quran yang kita lazimi dinamakan wirid. Zikir-zikir yang kita lazimi dinamakan wirid. Maka wirid bukan sahaja
zikir lepas solat. Zikir lepas solat dinamakan wirid pada zikir-zikir yang kita dah lazimi. Itu yang dinamakan sebagai wirid. Dan yang terakhir, jika terlepas beramal ibadah di satu waktu, ia boleh dilakukan pada waktu yang lain. Ibadah boleh dilakukan pada waktu yang lain. Okey, ada soalan berkaitan dengan poin ini. Qada salat tahajud di waktu pagi. Kalau pada waktu malam kita tidak bangun, qada ini boleh dibuat sepanjang siang hari. Dan bagaimana pula niat? Boleh kita niat untuk menggantikan solat malam yang kita terlepas tadi. Artinya kita niat solat untuk menggantikan solat malam. Maka jika kita dah istiqamah, jika solat malam sudah menjadi wirid, maka ia boleh diqadha di siang hari. Bila masa di siang hari? Di siang hari boleh dilakukan pada waktu duha, boleh dilakukan antara zuhur dengan asar. Boleh dilakukan pada waktu duha, boleh dilakukan antara zuhur dengan asar. Mengqadha salat tahajud, mengqadha salat malam. Adapun orang yang tak terbiasa melakukan solat malam, maka dia tidak boleh mengqadha solat malam dengan melakukannya di siang hari. Yang boleh dia lakukan adalah menggantikan solat malam dengan solat duha. Buatlah solat duha jika kita tidak mampu untuk melakukan solat malam, misalnya. Itu maksud dari perkara ini, niat dalam hati, dan kita hanya perlu niat untuk menggantikan solat yang malam yang terlepas. Itu seperti yang disebutkan daripada Umar bin Khattab radhiyallahu an, aku telah kekurangan, aku kurang sempurna melaksanakan wiridku di malam hari, maka aku gantikan di waktu tersebut, di waktu duha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini yang kita kupas, dan semoga apa yang kita pelajari ada kebaikan dan ada manfaatnya. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Syukran. Jazakumullah khairan.